Okay, so kita masuk pada HP ketiga. Ha, ini yang penting. So dalam garis lurus ni, kecurunan ada tiga situasi. Ada tiga cara kita nak selesaikan dia. Yang pertama adalah, ha, awak tengok, dia dah tak tulis kecurunan, dia tulis M saja. M, M, M. Ha, jadi biasakan dengan M ni adalah kecurunan. M sama dengan jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Ini jika diberi situasi macam ni lah. Ha, jika diberi situasi dia kalau diberi nilai jarak. Okay, yang ni pun awak kalau awak sempat awak salin. Okey. Kalau kelas cikgu dulu, kalau cikgu murid cikgu tak sempat, cikgu kan rekod kan. Ha, cikgu akan suruh dia tinggal ruang dekat buku nota. Nanti salin balik. Okey. Yang kedua pula jika diberi ini. Koordinat. Okey. Awak semua dah belajar koordinat kan? Ha, macam mana nak kenal koordinat, mana X, mana Y. Okey, itu kalau diberi dua titik koordinat. Yang ketiga pula jika diberi pintasan. Ha, jadi sebenarnya bila awak dapat soalan, soalan dalam exam kan. Dia, jadi bila awak kena tengok dulu dia bagi apa. Ha, cumanya dekat bahagian pintasan ni awak kena hati-hati ada nilai negatif dalam formula tu. Ha, jadi nanti kita tengok, jangan bimbang. Okey, jadi tengoklah tiga-tiga ni. Ini diberi jarak, ini diberi dua koordinat. Ini jika diberi pintasan. Okey. Bila awak ingat tiga-tiga ni, awak akan tahulah bila kita dapat soalan tu tengok dulu. Yang ni dia bagi apa? Okey, dia bagi koordinat. So, saya akan pakai, aku akan pakai formula kedua. Ha, ini kalau dia bagi apa? Jadi, dia bagi jarak. Okey, jadi kita akan pakai formula jarak. Ha, jangan main hentam je. Ha, jadi, dia kena bergantung pada situasi. Okey? Sampai sini clear ke? Boleh? Boleh. Okey. Cikgu untuk kelas tingkatan 2 waktu di SMK Kerian, cikgu mengajar kelas depan. Sebab tu cikgu jadi jadi cikgu harap awak dapat tangkap lah. Okey, kalau tak faham boleh mencelah. Tanya cikgu, kat sini saya tak faham. Okey? Tapi make sure awak kena fahamkan. Kalau awak habis kelas cikgu pun awak tak faham, jangan awak abaikan. Biarlah tajuk ni, biarlah. Sebab apa? Tajuk ni antara yang macam cikgu beritahu lah, dia akan bawa. Jadi basic dia tingkatan 2. Kalau awak tak faham tingkatan 2, awak masuk tingkatan 3, awak akan jadi tak faham lah. Malanglah. Jadi sampai ke sudah. Okay, ini yang paling core. Ini paling akal lah kata orang. Bahagian kecurunan ni. Okay, so ada tiga situasi macam mana kita nak selesaikan. Okay, mari kita tengok situasi pertama. Okay, mula-mula cikgu tunjuk dulu A. Nanti cikgu akan minta awak buat B dengan C. Okay. So, ini adalah formula pertama iaitu M sama dengan jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Okey, ini dalam buku teks tau. Kalau awak semua ada buku teks kan? Buku teks 202. Okey, muka surat 202 kalau tak silap cikgu. Ha, kalau tak nak tengok buku teks pun tengoklah skrin ni. Sama je. Okey, awak tengok cikgu tunjuk dulu yang A, hitung kecurunan suatu garis lurus. Ha, dapat soalan tengok dia bagi tahu kecurunan. Okey, maknanya itu adalah M dia nak tahu. So, kita tengok dulu jawab yang pertama. Okey, apa-apa pun salin formula. Matematik ni awak kena salin formula. Tulis dulu formula ni. Jangan lekang untuk menulis. Ha, jangan malu, jangan segan untuk menulis formula. Tulis dulu jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Sambil-sambil awak tengok cikgu buat ni, awak buat juga tau. Ha, sebab matematik ni kalau kita dengar, tengok saja kita tak faham. Kita kena sekali buat. Okey. So, M sama dengan jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Okey, jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Jarak mencancang kita tengok. Sini 3, sini 6. Ini adalah X, ini adalah Y. Kan? Maknanya ini adalah paksi X dan ini adalah paksi Y. X kita adalah 3. Okay. X kita adalah 3. Cikgu besarkan lagi. X kita adalah 3. Y kita adalah 6. Kat sini kan? Okey. Jadi jarak mencancang kita yang mana? Oh, cikgu lupalah jarak mencancang. Masa cikgu mengajar dulu lah. Cikgu, jarak mencancang yang mana? Yang straight ke yang bawah? Yang straight, yang berdiri ke yang baring? Ha, ingat balik, cincang adalah yang kita menirik ke atas kan? Ha, yang straight ke atas tu. Ha, jadinya yang atas ni, yang straight ni, dia berdiri ni. So, jarak mencancang kita adalah 6. Jarak mengufuk kita adalah 3. Ha, boleh kecilkan tak? Boleh kan? Ha, jadi 3, 1, 6, 2. Ha, jadi kita punya adalah 2 per 1. 2 per 1 sama dengan 2 lah. Ha, jadi kecurunan kita adalah 2. Ha, boleh faham sampai sini?
Boleh. Boleh. Boleh Okey. cuba. Boleh. Okey. Rindu pula cikgu dengan kelas cikgu. Samalah macam ni lah. Faham tak? Faham. Okey. Okey. So dekat sini inilah jarak mencancang, jarak mengufuk. Okey. Cikgu tunjuk pula yang okey. Why not awak cuba buat B? Jadi dekat sini ada yang murid cikgu pernah tanya cikgu, ni nak letak point ke? 0.5 ke? Kan? Kalau tekan kalkulator kan 0.5. Okey, dalam kecerunan awak jangan bagi dalam bentuk point. Awak bagi dalam bentuk pecahan. Okey? Jangan. Ha, kalau boleh elakkan. Tak payah bagi dalam bentuk pecahan. Okey, yang ketiga pula, ini tricky sikit kalau awak tengok. Sebab dekat sini dia ada nilai negatif. Ha, perasan kan? Bila nilai negatif cikgu, nak letak negatif ke? Tak. Okey, sebab apa awak tengok formula dia? Kenapa tak boleh letak negatif cikgu? Ha, sebab awak tengok formula dia adalah M sama dengan jarak. Jarak. Ha, kan dengan perkataan jarak. Jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Ha. Mengufuk. Okey. Bila macam ni, okay, kita tengok kat sini nilai X dia adalah negatif 6. Nilai Y dia adalah 5. Okey, cikgu nak letak ke tak negatif? Tak payah. Sebab dia jarak. Jadi awak letak 6 saja. Awak ada beritahu ke kau pergi berjalan dekat kedai berapa meter? Ha, macam contoh lah. Tak payah. Tu tak logik kan soalan tu. Okey, awak pertandingan berlari. Pertandingan berlari, sukan. Dah lama COVID-COVID tak ada berlari-berlari sukan kan. Sukan balapan apa. Okey, pertandingan berlari. Ada tak awak pernah dengar negatif 4 kali 100? 4 kali negatif 400. Ah, contoh something like that lah. 400 meter. Tapi negatif. Tak ada. Jarak mana ada negatif. Jarak adalah positif. Jadi walaupun dekat sini yang tulis negatif, kita tetap letak positif. Okey, so kalau dekat buku nota awak ni, awak tulis, ambil pen. Okey, awak take note kat sini, jarak nilai dia adalah positif. Awak tulis pakai pen merah, tulis besar-besar kat tepi tu. Sentiasa positif. Okey, tulis kat sini. Selalu ingat. Supaya bila awak buat revision, awak boleh ingat. Okey, so dekat sini adalah 6 dan ini adalah 5. Boleh kecilkan tak? Tak boleh, kan? Ha, so inilah nilai dia. Awak kalau cikgu ada salah, bagi tahu tau. Kadang-kadang cikgu tak perasan. Okey, why not awak cuba buat pula untuk soalan D. Dapat berapa? Yang lukis-lukis ni, awak jangan lama tau. Tulis je, draw je macam mana pun. Kalau awak tak sempat, awak conteng je dekat buku, teks dulu. Cikgu. Cikgu mengajar yang tak elok pula kan, mengajar conteng buku teks. Saya pakai pensel dulu. Nanti padam balik. Lepas tu habis kelas, tulis balik dekat buku nota. Okay, buat dulu D, dapat berapa? Dah siap bagi tahu. X kita adalah negatif 7. Y kita adalah 4. Awak kena label kat sini X, Y supaya waktu tu tukar. So X kita, jarak mencancang kita adalah... Hey, kenapa awak tak bagi tahu? Ha, tengok. Kan cikgu baru cikgu bagi tahu kenapa, kalau tegur, kalau salah bagi tahu. Tengok jarak mencancang kita berapa? Mencancang kita adalah dekat sini 5. Ha, yang C ni. Kan 5. Awak tak bagi tahu. Mesti awak semua terpinga-pinga kan, macam tolonglah someone, tolong bagi tahu cikgu salah. Ha, dekat sini. Ha, kena bagi tahu ni jarak mencancang kita adalah 5. Bagi sebab kita cancang kan straight macam ni. Ha, so 5 bahagi dengan negatif 6. Tapi negatif tak payah ambil. So 5/6. Betul? Semua dapat macam ni? Betul. Baru nak cakap betul. Betul kan kalau cikgu salah? Okey. So yang ketiga, yang keempat pula, tengok kita punya jarak mencancang kita adalah negatif 4. Tapi jarak kan? So 4 saja. 4/7. Boleh kecil kan? Tak boleh. So inilah final answer dia. Okey, sampai sini boleh? Faham? Senang kan? Tajuk kecerunan ni antara tajuk yang cikgu sukalah. Senang. Okey, cikgu. Gitu ya. Okay. So kita masuk pula kalau pakai formula yang kedua. Cikgu, macam mana pula kalau diberi koordinat? Kat sini. So cikgu tunjuk dulu A, tengok betul-betul and awak cuba buat B dengan C nanti. Okay, untuk A awak tengok jika diberi koordinat. Ada dua koordinat. Step pertama awak kena selesaikan adalah awak label dulu. Label koordinat. Label koordinat. Okay. Ini adalah, kalau awak dah decide yang ini adalah X1, cikgu ambil pen lain lah. X1, sini adalah Y1. Ambil lah pasangan dia. Kalau yang ini pula X2,
Kalau yang ni dah kita dah decide ini X1, Y1, maknanya ini adalah X2, Y2. Ha, itu yang pertama. Ha, jadi sama juga kat sini. X1, Y1, X2, Y2. Ha, contoh kan kita label terus. X1, Y1, X2, Y2. Ha, cikgu boleh tak kalau saya tukar? Saya rasa saya nak advance lah kan. Saya nak letak kat sini X1, Y1, sini X2, Y2. Boleh, tak ada masalah. Tapi jangan awak tertukar pasangan je. Awak pergi letak X2, Y1 pasangan dia. Tak boleh. Okay, tak boleh, tak boleh. Okay, so dia kena pasangan betul. Pasangan kalau X2, Y2. X1, Y1. Okay, so bila awak dah label macam ni, yang kedua awak masukkan dalam formula. Step kedua, masukkan dalam formula. Dalam formula. Okey. Okay, masukkan. Okey, contoh yang pertama cikgu tunjuk. A kita, kita letak dulu formula. Jangan lupa tulis formula. Jangan lupa tulis formula. Jangan lupa tulis formula. Okey, Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Cikgu, saya pening lah cikgu nampak Y2 tolak Y1, X2 ni. Kan dia macam algebra kan, X, Y, X, Y, X, Y. Jangan bimbang. Awak mula-mula memang awak tak biasa. Tapi bila lama-lama, awak akan get used benda tu. Okey, sebab awak dah sampai sampai dah tingkatan 5, tengok benda yang sama je. Ha, jadi awak akan terbiasa. Okey, mula-mula je awak kena get used. Buat selalu. Okey, bila awak dah tengok kat sini, Y2 tolak Y1, X2 tolak X1, awak tulislah mana yang awak dah label tadi. Ha, awak, kan awak label kat sini adalah Y2 adalah 2. So, letak 2. Tolak dengan at Y1. Y1 kita adalah 5. Okey, bahagi dengan X2 kita berapa? 3. Tolak dengan, tolakkan formula dia tolak. Tolak dengan X1 kita adalah 4. Ha, kat sini. Jadi awak dapat berapa? Ha, kita dah isi kan? 5, 5, 2 tolak 5, 3 tolak 4. So 2 tolak 5 berapa? Negatif 3. Betul? Okey, bahagi dengan 3 tolak 4, negatif 1. Okey, jadi dah dapat kat sini negatif-negatif. Ha, ini dah belajar kan awal-awal. Negatif-negatif kita akan dapat positif. Positif 3 per 1. Boleh-boleh kita permudahkan? Boleh. So, kita dapat 3. Jadi, keseluruhan kita adalah 3. Ha, sampai sini faham? Boleh? Okey. Kat sini, kalau bekas pelajar cikgu, dia tak tertukar. Cikgu, Y2, Y1, ha, itu dia akan pening kat sini. Ha, awak kena label dulu. Yang penting label. Awak dah label, awak boleh buat. Okey, cuba cikgu bagi awak masa 2 minit untuk buat B dengan C. 2 minit, 3 minit lah. 3 minit untuk buat B dengan C. Kat sini, cikgu jelas sekejap. Awak tengok kan nilai negatif kat sini. Negatif 1, negatif 2. Cikgu, nak ambil negatif 1, negatif ni nak ambil ke tak payah ambil? Ha, macam yang atas tak payah ambil. Ha, yang bawah? Yang bawah kena ambil. Ha, sebab apa? Yang bawah ni adalah koordinat. Yang atas ni adalah jarak. Ha, formula kan jarak. Jarak mencancang, jarak mengumpuk. Jadi awak kena, jarak tak payahlah. Jarak kena sentiasa positif. Tapi kalau koordinat, awak ambil je nilai negatif dia. Ha, koordinat. Ha, jadi take note juga, ambil pen merah dekat buku awak, tulis koordinat, bila koordinat, ambil nilai negatif juga. Ambil nilai negatif. Negatif apa? 4. Ha, tengok cikgu dah lama tak mengajar ni. Sampai 2 tolak 6 dah lupa. Okay, so semua dapat 3 per negatif 4?
Dapat. Okey. Senang kan? Ini adalah kaedah. So, macam tu je. Formula pertama adalah jarak mencancang macam ni. Yang kedua adalah kalau diberi dalam bentuk koordinat. So, selesai kan? Awak nampak semua. Nampak macam nombor-nombor kan? Macam-macam budak pandai je bila jawab macam ni kan? Okay, sebab semua nombor kat sini. X1, Y2 macam. Macam tengok dalam cerita kan? X2, Y2, X3 something like that lah. Okey. So, kita masuk pula pada formula yang ketiga. Formula yang ketiga bila diberi pintasan. Ambil bila soalan diberitahu pintasan. Nak pakai yang mana? Pakailah formula yang ketiga iaitu M negatif pintasan M sama dengan negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X. Jangan lupa negatif. Nilai negatif ni memang duduk dalam formula ni. Jadi bila nanti mula-mula awak jawab, awak salin formula, awak tulis negatif jangan tertinggal. Ini yang selalu sangat student lupa. Kadang-kadang bukan student, cikgu pun terlupa. Cikgu. Okay, so mesti awak first time dengar pintasan X, pintasan Y. Cikgu, pintasan tu apa? Pintasan ni awak tengok. Pintasan X ialah titik persilangan. Bila bersilang antara garis lurus dengan paksi X. Ni awak nampak ni garis lurus. Ini paksi X. Kat mana dia bersilang? Dekat sini. Tengok di label kat situ. Jadi maka koordinat bagi pintasan X adalah B0. Kat sini lah. Contoh kat sini nilai 5. Maknanya pintasan dia adalah pintasan X kita adalah 5. Manakala pintasan Y ialah titik persilangan juga. Titik persilangan antara garis lurus dengan paksi Y. Mana paksi Y? Garis mencancang ni lah. Kat sini. Jadi ini adalah pintasan Y. Nak senang cerita, awak ingat pintasan X, pintasan Y ni, pintasan X dekat paksi X, pintasan Y adalah dekat paksi Y. Itu sahaja. Tapi yang penting dia duduk dekat nilai, dekat paksi tu. Okay. So, mari kita tengok. Okay, koordinat ni awak jangan takut tengok B0, A0, A. Okay, jangan bimbang. Mari kita tengok dulu. Okey, cikgu tunjuk dulu. Macam biasa, cikgu tunjuk nanti awak buat. Okey, yang pertama jika diberi, ni sama juga dekat buku teks muka surat 202 juga. Okey, 11 hitung kecerunan garis lurus melalui setiap pintasan. Jika diberi pintasan kan, awak buat. Kalau awak rasa awak dah boleh tangkap, awak buat je sama-sama. Okey, jangan lupa salin formula. Pintasan Y bagi dengan pintasan X. Okay, ini bukan nilai negatif tau. Jangan tertukar. Ini dia matematik ni, dia bila dia tinggal kosong, dia akan efek lah. Jadi dia buat pintasan Y. Macam tu. Bukan negatif. Jangan tertukar. Okay. Tak ada bateri. So negatif kat depan saja. Dekat sini saja negatif dia. Yang ni bukan negatif. So kita letak negatif pintasan Y. Pintasan Y adalah untuk soalan A ni adalah 1. Tulis dulu negatif, masukkan nilai 1. Per dengan pintasan X kita adalah 4. Boleh kecilkan? Tak boleh dah. Jangan main-main, boleh kecil dah. Negatif 1.4. Gitu. Mudah sangat. Okay. Boleh faham kat sini? Boleh? Boleh. Cuba buat B dengan sini. Kita jadi positif, tapi kat depan ni still ada negatif. Jadi kita letak negatif 5/5. Tapi 5/5 boleh kecil? Boleh kecilkan. Saya sama dengan negatif 1. Okey, sampai sini faham? Boleh? Boleh. Okey, alhamdulillah. So dekat sini, cikgu lupa ingatkan. Cikgu, kan dekat atas jarak kita tak ambil nilai negatif. Kalau soalan beri negatif kan. Okey, kalau yang kedua pun, kalau koordinat, kalau negatif kita ambil. Ambil sebab dia koordinat, dia bukan jarak. Okey. Dan yang ketiga pula pintasan. Cikgu, dah kalau pintasan negatif ambil ke? Ambil.
Okey, ha, tengok juga. Ambil dekat, tulis dekat buku nota awak. Bila pintasan nilai negatif, kita ambil. Bila pintasan. Ha, ini cikgu buat ayat cikgu sendiri. Kalau awak awak nak buat ayat sedap, awak tukarlah sikit. Ha, bila pintasan nilai negatif, negatif diambil. Ha, so, tulislah negatif. Ha, boleh je kalau awak nak simbol pun boleh. Negatif diambil. Tengok kat sini. Kalau awak dah highlight, highlightkan dia. Okay? Okay. So, sampai sini dah nampak dah. Ha, dah habis lah apa kita belajar hari ni. Ha, ini cikgu, selalu cikgu ajar macam ni je. Konsep dia kan nak bagi nampak. So, apa yang kita belajar hari ni ada 3. Okay, kita revise balik apa yang kita dah belajar. Okay, dekat atas ni jangan pening. Jangan takut. Awak kena biasakan saja. Okay, apa yang kita belajar hari ni, apa yang telah kita pelajari hari ni, kita belajar hari ni bab berapa? Bab? Bab 10. Tajuk apa? Kecerunan. Kecerunan apa tu? Kecerunan garis lurus. Okey. Ha, yang ni kalau boleh salin, awak salin dalam buku nota awak. Ha, ini keseluruhan cikgu. Cikgu suka untuk selalu wrapkan ni. Buat konklusi. So, minta maaf lah. Tak betul sangat cikgu punya lukis ni. Awak betulkan lah. Awak pakai pembaris lah ya. Okey, di bawah bab 10 ni hanya satu saja subtopik. 10.1 nama dia adalah kecerunan. Okey, kan? Dalam 10.1 kecerunan. Dan apa yang kita belajar hari ni ada 3 perkara. Yang pertama adalah cikgu yang masuk lambat sikit tu, cikgu tunjuk balik. Kita belajar dalam kehidupan seharian, kecerunan ni. Iaitu ada 4 ni kan. Macam ni, macam ni, ada 6 gambar. Tapi ada 4 jenis kecerunan. Ada positif, ada negatif, ada kosong dan ada infinity. So, dekat sini ada 4 tepian lain. Tepian lain, 4 jenis kecerunan. Okay. Yang mana 4 jenis kecerunan tu dibagikan ada positif, ada negatif. Tak. Ni kalau cikgu ni kena marah ni. Okey, kena tulis satu-satu. Positif, iaitu positif macam ni. Negatif, kecerunan negatif, iaitu ini. Kosong. Okey, kecerunan ni kosong, mendatar lah. Dan kecerunan ni infinity. Infinity, iaitu macam ni. Kat sini, 4 jenis kecerunan. Lepas tu, lepas kita dah jumpa 4 jenis kecerunan, barulah kita belajar macam mana nak selesaikan bila diberi soalan. Kes yang pertama, jika diberi apa? Formula pertama. Jika diberi jarak. Okey, so M sama dengan jarak mencancang bahagi dengan jarak mengukur. Okey, dan yang terakhir ini dekat pintasan Y, cikgu tulis dulu pintasan X. Jadi dalam bab 10 ni jelah yang kita belajar, iaitu kecerunan. Ada 4 jenis kecerunan, ada positif, negatif, kosong dan infinity. Lepas tu kalau soalan kita tengok bergantung kepada situasi. Jika diberi jarak, kita pakai formula jarak. Jika diberi koordinat, kita pakai koordinat. Jika diberi pintasan, kita pakai formula pintasan. But bear in mind, hati-hati bila negatif, dalam formula ketiga ada nilai negatif ni. Jangan tertinggal. Okey, satu lagi take note kat sini, ialah jarak nilai negatif tidak diambil. Nilai negatif kan pada nombor tu tidak diambil. Okey. Tapi kalau untuk ini dan untuk formula yang kedua dan ketiga, nilai negatif diambil. Dikiralah, kiranya. Ini cikgu pakai ayat cikgu je. Awak kalau awak boleh betulkan ayat lagi sedap, tulislah ayat yang lagi sedap kan. So nilai negatif untuk yang ini tidak diambil, tapi untuk M yang kedua dan yang ketiga dikira.